KPM. Cantiknya poster ni. Hui nak jual pisang emas pun poster dia macam ni. Nak jual apa ni? King crab royal pun cantiknya. Nampak? Ah, ini dia untung tau siapa yang pelajar-pelajar mengambil subjek produksi reka tadi. Ini yang akan anda belajar dan nampak hasil dia sangat terbaiklah. Assalamualaikum, salam sejahtera what's up everybody. Anda sedang menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya, Akmal Nazri. Macam tadi saya ada cakap, ha, subjek yang kita nak belajar hari ini adalah produksi reka tanah. Tapi ingat, kita belum menang lagi. Jadi sila patuhi segala SOP. Sentiasa cuci tangan dengan kerap, sentiasa memakai pelitup muka dan juga menjaga jarak 1 meter. Baik, kalau kita tahu subjek kita nak belajar ini merupakan uh, PRT. Wah, PRT produksi produksi dari Ketan kan. Saya pasti anda semua macam dah tahu dah. Macam dah kenal je cikgu ni. Tak tahu siapa. Jom kita tengok profil guru hari ini. Huh, pisang emas sedap ni. Makan petang-petang, goreng. Ui. Baik, nama diberikan Cikgu Muhammad Ashadi. Assalamualaikum, Cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, pengalaman sebanyak 16 tahun, Cikgu. Ya, betul. Ha, ini kali kedua kita bersama, Cikgu. Ya, betul. Ha, dan saya nak tanya, Cikgu, untuk hari ini, bab apa yang kita akan sentuh, Cikgu? Okay, Untuk hari ini, kita akan sentuh... Uh tajuk yang apa ni rekod letak berbantukan komputerlah uh -huh. berkaitan dengan macam mana rekod letak yang dibuat menggunakan bantuan komputer uh -huh. okey dan itu dia objektif ha. pembelajaran hari ini cikgu ya, betul. dan saya juga tertanya-tanya cikgu sekiranya kalau pelajar-pelajar uh, ini mengambil uh, jurusan ini kan. Yeah. Diorang boleh jadi apa cikgu? Okey uh, selepas biasanya, ambil SPM ni. Selepas keluar SPM biasanya kalau uh, ada kemahiran dari segi uh, rekabentuk uh, maka dia boleh uh, menjadi seorang uh, uh, graphic designer ah. uh, ataupun uh, Uh, ada satu lagi uh, dan bidang kerja uh, reka bentuklah mm -hmm. uh, sama ada boleh buat uh, interior design uh, graphic design uh -huh. uh, dan sebagainya lah yang berkaitan dengan uh, reka bentuk itu uh. dia memang terbaik cikgu yeah, eh okey jadi kepada anda apa-apapun sebelum itu kami di didik TV sentiasa melakukan protokol kesihatan. Jadi, cikgu, saya nak minta cikgu yeah. kita pergi ke sini untuk kita lakukan. Oh, eh, sabar cikgu. Eh, eh, saya jalan ada eh, cikgu. Eh. Oh, laju dia nak buat. Okey, okey. Oh, bersemangat cikgu ni terkejut Semangat. saya. Okey, ha, baik. Okay. Saya pun akan gunakan sanitizer ini. Okey, kita doakan agar Malaysia akan bebas daripada wabak COVID-19. Okey, cikgu. Terbaik cikgu. Boleh, ya? Eh? Okey, cikgu pun dah tak sabar-sabar. Laju dia jalan tadi, kan? Tapi kita nak berhenti rehat dulu. Boleh, cikgu? Boleh, boleh. Selepas sini, kita akan sambung balik dalam sukses SPM 2021. Cantik TV KPM Didik TV KPM Alright, masih lagi menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya, Akmal Nazri. Dan sekarang ini saya nak perkenalkan kepada anda sekolah pilihan hari ini. Siapakah mereka? Ini dia. Assalamualaikum, apa khabar? Selamat sejahtera. Ha. Atum salam. Wah, salam. meriahnya. Ini pelajar-pelajar daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Baru Sentul Kuala Lumpur. Betul, cikgu? Uh, betul. Baik. Okey, perkenalkan diri anda bermula daripada Mushrif Najuan. Betul ke? Betul, betul, betul. Okey, silakan. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Muhammad Mushrif Najuan bin Mak Syarif. Uh -huh. Nama panggilan saya Mushrif. Uh -huh cita-cita saya untuk menjadi bomba. Oh terbaik Mushrif. Okey itu Mushrif. Seterusnya Syafina. Betul ke? Betul betul. Okey silakan. Assalamualaikum. warahmatullahi wabarakatuh. nama Nama saya Syafina Nurul Jihan binti Muhammad. Mhm. Uh -huh. Boleh panggil saya Fina. Mhm. Uh Dan -huh. cita-cita saya ialah menjadi guru. Menjadi guru terbaik Fina. Okey seterusnya yang memakai cermin mata tu. Siapa nama dia? Assalamualaikum nama saya Cynthia. Nama saya Nur Idyana Kisina Vincent Juan. Mm -hmm. Boleh panggil Kisina. Mm -hmm. Ketika saya nak jadi doktor. Nak jadi doktor terbaik Kisina. Okey, seterusnya siapa nama dia? As, uh, saya tak macam mana nak sebut ni. <laughs> nak siapa nama tu? Assalamualaikum. Nama saya Nur Hasmay Aiman bin Aziman. Mm -hmm. Boleh panggil saya Aiman. Cita-cita ah. saya. Ambek um, Uh, apa dia cita-cita awak, Man? Cita-cita saya menjadi mekanik. Mekanik? Oh, ah, <laughs> saya dengar yang hujung nik-nik. Apa <laughs> nak, nak jadi nik? <laughs> Okey, <laughs> seterusnya uh, Iman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama saya Nur Iman binti Ruslan. Ah, uh, boleh panggil saya Iman. Uh -huh. Dan cita-cita saya saya nak jadi prek ke Uh, nanti bolehlah tolong design saya punya baju eh. Terbaiklah Iman. Okey, seterusnya yang pakai baju merah tu. Ha, ah, siapa nama dia? Nama saya nama mm -hmm. saya Nur Sa'ina Saya panggil saya Ain. Ah, mm uh -huh. -hmm. uh, saya nak jadi polis. Okey, itu dia Aina Tasha. Baik, ini dia pelajar-pelajar daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Baru Sentul. Dan cikgu, saya pasti cikgu pun dah siap sedia. Ya, yeah, betul. Dan pelajar-pelajar pun dah bersedia untuk kita mulakan bagi subjek produksi Reka Tanda. Bismillahirrahmanirrahim. Silakan cikgu Ashadi. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang kepada pelajar-pelajar uh, yang berada di Google Meet dan juga di rumah ya. Eh. Mm -hmm. Okey, hari ini kita akan tengok uh, subjek uh, mata pelajaran wakilnya uh, produksi reka tanda. Baik. Okey. Uh, tajuk yang kita akan uh, belajar pada hari ini adalah reka letak berbantukan komputer ya. Eh. Mm -hmm. Okey. Uh, ini adalah modul yang ketiga daripada tingkatan empat. Okey. Okey, kita tengok. Uh, Uh, ini adalah standard uh, kandungan dan standard uh, pembelajaran uh -huh. okey yang ni uh, kita, saya tunjuk seperti selalulah uh -huh. sebab biasanya di, telah dihuraikan uh, sebelum ini oleh guru-guru yang bersiaran ya okey okay, kemudian kita tengok format soalan produksi reka tanda okey uh, sebelum kita menjawab soalan kita perlu tahu eh format uh, macam mana nak jawab soalan uh, berkaitan dengan uh, produksi reka tanda okey kalau kita tengok dekat sini uh, bilangan soalan Uh, ada 15 soalan bahagian A dan juga empat soalan bahagian B. Okey, kemudian jumlah markah uh, bahagian A ada 60 markah dan juga bahagian B 40 markah. Okey, jumlah yang dicampurkan uh, 100 markah ya. Uh -huh. Kemudian bentuk yang ketiga bentuk soalannya objektif berbagai bentuk dan subjektif dalam bahagian A dan bahagian B iaitu uh, soalan yang subjektif eh. mm -hmm. Kemudian masa yang diberikan tempoh masa yang diberikan untuk jawab soalan ini adalah 2 jam ya. Eh. Uh, so keseluruhan kita tengok uh, ada 100 markah uh, itu 2 jam eh, mm -hmm. Mana kita uh, untuk format uh, produksi reka tanda. Kemudian kita tengok aras soalan. Okey untuk bahagian A uh, soalan ada 1 hingga 15 soalan ya. Eh. Okey, kalau kita tengok dekat sini ada soalan aras rendah. Markahnya estetik uh, dan boleh berubah. Sama ada kadang-kadang soalan satu, uh, ada dua markah, ada satu markah. Kadang-kadang soalan dua, ada empat ataupun ada tiga markah. Uh, itu dikatakan soalan yang uh, markah yang tidak estetik dan boleh berubah. Eh. Kemudian kalau kita tengok bahagian B, uh, ini adalah soalan aras sederhana dan soalan aras tinggi. ya, eh. uh, hmm. Lebih kepada kebat. Uh, eh. Okey, markah estetik dan tidak berubah. Uh, Biasa bahagian B ada empat soalan. Ya, eh, mewakili satu soalan sepuluh markah. So dekat situ ada empat soalan, empat puluh markah. Maka bilangan uh, soalan bahagian A dan bahagian B jumlahnya adalah seratus markah. markah. Eh. Uh, ya. Okay. Itu adalah dari segi format uh, uh, mentaksiran. Eh. Mm -hmm. Ya. Okay. Kemudian kita tengok contoh soalan bahagian A. Okey, kita tengok eh. Okey, biasanya soalan bahagian A ni dia lebih soalan aras rendahlah. Mm -hmm. Okey, ini tips untuk cikgu, cikgu bagi tahu tips pelajar-pelajar macam mana kita nak jawab soalan bahagian A. Mm -hmm. Pastikan kita baca, okay, baca terlebih dahulu dan faham kehendak soalan. Apa yang dia nak? Faham dan baca dan faham kehendak soalan. Baik. Kemudian yang kedua tu kita kena pastikan garis kata kerja ataupun langkah kerja. Kata mm. langkah kerja Susunan alak-kerja ataupun masuk yang perlu kita tahu. Hmm. Kemudian yang ketiga tu kita perlu jawab dengan tenang, dengan teliti semak semula soalan. Baik. Kalau soalan macam ni lebih kepada soalan soalan lebih kurang kepada istilah ataupun hmm. termotologi ya. Hmm. Ini lebih kepada soalan istilah. Okey, dekat sini eh, nombor satu. Tuliskan maksud bagi kategori berikut pada ruang jawapan. Okey, siapa nak jawab eh? Raja ha. saya siapa nak jawab soalan Said eh, bahagian eh, soalan satu. satu ni. Image apa itu maksud ha. image, image visual. visual? Ha. Saya minta ni boleh cikgu, yang akan buat baju saya nanti. Ha, Iman. ha. boleh. Iman. <laughs> Silakan okay, Iman. Iman. Uh, image visual atau bitmap uh, mm -hmm. terbina berdasarkan titik-titik yang dikenali sebagai pixel. Pixel, pixel. Ah, okay. Okay betul. Huh? Okay, yeah. image vector. Image vector apa ah, image? Masuk image vector. Ha. Ah. Ya, ya awak. Ain ha, <laughs> juga jawab. Imej dibina berkonsepkan penggunaan titik, garisan hmm. dan tafsiran matematikal. Okey, yeah. bagus eh. Yeah. Betullah. Kita tengok jawapan dia. Betul ha, okay, tak? okey hmm. eh. Sama eh. Okey, image visual hmm. biasanya a uh, atau uh, image visual atau bitmap terbina berdasarkan titik-titik yang dikenali sebagai piksellah. Okay. Yang kedua tu image vektor yang terbina uh, berkonsepkan penggunaan titik garisan dan juga tafsiran matematik. Ha. Uh -huh. Okey, biasanya soalan macam ni dia ada dua markah saja. Okey, uh, kita tengok soalan seterusnya. Okey, soalan uh, kedua. Mhm. Uh -huh. Okey, yang ini uh, berkaitan dengan uh, sumber eh pelbagai sumber media. Okey, jadual satu menunjukkan dua jenis pelbagai sumber media yang digunakan dalam reka letak berbantukan komputer. Mm -hmm. Okey, nyatakan nama berbagai sumber media itu pada ruang jawapan. Ya. Yeah. biasanya soalan macam ni pelajar dia akan dia kena ingatlah, kena hafal daripada buku tekslah. Ha, jawapan ada dalam buku teks. So soalan ini biasanya mudah dijawab kalau pelajar itu betul-betul mengulang kaji Pelajaran ya. Eh? Mm -hmm. Okey. Uh, dekat situ saya nak tanya Asmail. Okey Asmail. Mm. Okey yang pertama tu gambar bentuk apa? Ha. Sumber media apa nama dia? Yang pertama itu cakera keras. Okey cakera keras. Sumber yang kedua? media cakera keras. Yang kedua? Yang kedua kamera digital. Okey yes. kamera digital. Kita tengok jawapan dia. Okey di sini ada cakera keras dan juga... Uh, kamera digital. Ah uh, biasa kalau soalan yang bentuk gambar, uh, pelajar senang, uh, mudah Saya ingat uh. So uh, dekat sini kalau dalam buku teks biasanya sama, kadang-kadang uh, gambarnya yang berlainan tapi hmm. dia punya uh, konsep dia masih uh, konsep sama. sama. Okey, okay, kita tengok soalan yang ketiga. Okey, jadual dua uh, menunjukkan sumber bagi memilih pelbagai sumber media. Hmm. Okey, ah uh, yang ini di uh, dibagi gambar, uh, Diberi gambar dan juga ada pernyataan di situ eh di bawah tu pilih dan kelaskan sumber itu mengikut kategori yang betul dengan menulis A, B, C dan D pada ruang jawapan. Hmm. Kalau soalan macam ni dia ada kelas. Ini soalan lebih kurang kepada kita nak apakah uh, yang maksud menyimpan data dan juga mencari sumber imej ah uh, so pelajar kena pilihlah dekat sini mm -hmm. okey kita ada dua eh jawapan setiap bahagian menyimpan data dan juga men mencari sumber imej mm -hmm. okey kalau soalan macam ni senang saja kita tengok dari segi uh, menyimpan data apakah yang uh, uh, apa tu uh, dekat sini yang boleh uh, kita data. klasikan sebagai menyimpan data. Hmm. Okey dekat sini ada dua eh uh, contohnya kita ambil uh, B uh, kita tandalah B1 dan juga uh, cakera keras eh Ha. Yeah. Uh, Okey, kemudian uh, untuk mencari sumber maklumat uh, sama ada kita mencari uh, carian dalam Google uh -huh. ataupun kita uh, menggunakan uh, kamera digital eh yeah. untuk kita mencari maklumat Okey, kita tengok jawapan ya. Okey, macam ni ya, tulis jawapan dia. Hmm. Maknanya ada dua ya. Uh, untuk simpan maklumat dan juga mencari sumber imej. Ya. Yeah. Okay. Okay. Cikgu, kalau pelajar-pelajar menulis uh, A, B, C, D kalau mereka tak tulis macam pendrive cakrak keras tu boleh diterima atau macam mana uh, cikgu? Itu tumpulah kepada uh, pemeriksa. pemeriksa. Okay. Uh, jadi saya tak boleh nak beritahu lah. Kadang-kadang dia punya format setiap tahun tu berubah. Uh, tapi kalau dia tak tulis pun uh, dia ada B dekat situ kan mungkin hmm. uh, pemeriksa boleh uh, uh, ada pertimbangan lah, uh, di situ. Okey. Okey kita tengok yang keempat. Okey, ini soalan uh, berdasarkan betul dan salah. Hmm. Ha, kalau soalan macam ni, kadang-kadang soalan macam ni boleh menyebabkan kita dapat kosong. Kenapa? Ui. Sebab soalan nampak mudah tapi kita tanda tak betul. Ha? Hmm. salah dan betul tu pada kotak yang tidak berkenaan ataupun jawapan yang salah eh. Hmm. Okey, saya nak tanya Kristina. Kristina? Ha. ha. Okey, a uh, Cikgu baca dulu eh rajah satu menunjukkan uh, kamera digital semi di DSLR. Okey tandakan right uh, kelebihan menggunakan kamera digital uh, semi profesional yang betul dan pangkah yang uh, bagi yang tidak berkaitan dalam ruang jawapan. Mm -hmm. Okey kalau soalan macam ni kita tengok eh kita kena uh, itu di uh, dibul uh, dihitamkan di supaya kita tahu ia eh, tidak berkaitan ah. Uh. Ha, menggunakan mana semi yang betul dan pangkah yang tidak berkaitan. Mm -hmm. Ha so kita uh, tanda yang betul dan pangkah yang tidak betul. Okey, Kristina jawapan yang pertama tu kualiti gambar yang terbaik. Betul atau salah? Betul. betul. Okey, betul eh. Okay. Ha kalau betul kita terus tanda. Lah. Okey. Ha kemudian tiada slot kad memori. Betul atau salah? Salah. Okey salah dekat situ ya. Eh? Uh -huh. Okey, kali ikutkan betul lah. Uh, okey. Kemudian uh, boleh menggunakan berbagai jenis lensa, uh, berfungsi secara separa automatik ataupun automatik sepenuhnya dan juga menggunakan cassette point and shoot eh. Uh. Okey, kita tengok jawapan dia. Okey, dekat sini ya. Eh? Ha uh, ini adalah jawapan yang diberikan ya. Eh? Uh -huh. uh, ha susunan jawapan yang betul ada dan juga pangkah yang salah ya. Eh? Ha, so kita tengok dari segi susunan jawapan betul mm -hmm. dan salah. Ah ha, yang kalau belajar betul-betul jawab tanda uh, tandakan right dan pangkah mana jawapannya akan dapat uh, markah akan dapat 5 markah. markah. Okey, kemudian kita tengok soalan yang ke lima. eh. Okey. Soalan yang ke sebahagian daripada pernyataan jadual kerja berkaitan dengan ciri-ciri imej, vektor dan komposisi reka letak grafik. Okey dekat sini kalau soalan jadi macam ni pelajar kena pastikan kata tugas ataupun kata kerja yang ada dekat sini eh kita perlu tahu eh dia nak apa ciri-ciri image vector dan juga dalam komposisi reka letak grafik okey so kalau kita nak jawab soalan ni pastikan pelajar garis dulu kata tugas yang mana kita kena faham kehendak soalan baik okey Kemudian tandakan right pada pernyataan ciri-ciri imej vektor yang betul dan pangkah yang tidak berkaitan pada ruang jawapan. Okey, kalau kita tengok soalan macam ni ya, dia ada pernyataan dan juga ruang jawapan. Ha so kat sini kita sama juga dengan soalan tadi tapi soalan 3 4 tadi dia ada berkaitan dengan gambar, yang ini uh -huh. tidak disertakan dengan gambar. Okey, dia berbeza eh. Okey, kemudian kita tengok imej binaan imej menggunakan titik garisan dan tafsiran matematikal. Ha yang ni kalau saya tunjuk uh, jawapan dia lebih kurang macam nilah. Okey. Ha kuat imej dan fiksel kekas walaupun sahih imej berubah ubah Itu ha, salah. Ha tiada imej tiada resolusi, salah. Ha imej dibina menggunakan piksel, betul dan warna lebih sekata, jelas dan terang. Ha ha itu betul ya. Ini mewakili lima markah. Okey, uh -huh. kita tengok soalan yang ke-6. Ha, Okey, yang ini adalah melibatkan uh, reka letak. Okey, ha, contohnya dekat sini saya ada ha, uh, gambar King. Uh, mewakili uh, reka letak. Uh -huh. ha, ini biasanya soalan macam ni dia uh, lebih kurang kepada uh, saiz ataupun uh, reka letak image dan perhurufan yang ada pada poster ataupun uh, binaan grafik. Lah. Baik. Okey. Kita tengok dekat sini ya. jadual 4 menunjukkan jenis reka letak. Ini ha, hmm. ada soalan berkaitan dengan jenis reka letak. Okey, uh, ada gambar A, ada gambar B dan juga ada gambar C ya. Eh. Okey, padan dan tuliskan semula reka letak tersebut mengikut susunan yang betul dengan menulis A, B, serta C, C. pada ruang jawapan. Hmm. Okey, dekat sini ada tiga jenis reka letak. Hmm. Okey, saya nak tanya Ain. Boleh bagi tahu cikgu. Okey, rekalah letak image dan text. Yang mana? Ha. Ha, uh, B. Okey B. B. Okey betul. Okey, a uh, Musyrip, saya nak tanya yang kedua tu, rekalah letak dominasi text. Uh, apa jawapan a. dia? Okey, A betul eh. Hmm. Kemudian saya nak tanya Syafina. Uh, okay. Ah, apa yang ketiga tu? Rekalah letak dominasi image. C. Okey C ya betul kita tengok jawapan dia. Okey. Ha betul eh. Ha kali ikutkan kat sini susunan yang betul. Ha, biasa soalan macam ni dia uh, letak grafik dan juga penyataan uh, langkah kerjalah, penyataan hmm. kerja. Okey. Kemudian kita tengok soalan yang ke-7. Okey yang ni ada dia tunjuk kat sini dalam jadual ya, eh, ada reka letak. Ha jadual 5 menunjukkan grid dalam menghasilkan komposisi dan susun atur eh. uh -huh. namakan nama grid uh, pad, uh, itu pada ruang jawapan. Okey, kat sini kita ada grid dan juga ruang jawapan. Okey. Kalau kita tengok kat sini ada dua. Ha? Contoh uh, kalau kita tengok contoh, uh, ini adalah kita letak grid yang apa ni? Akmal. Yang mana tu cikgu? Melintang ataupun menegak? Menegak cikgu. Okey, menegak ya. Eh. Uh -huh. Kalau melintang macam ni, ah uh -huh. ini grid melintang ya. Eh. Grid melintang. Ha. So dia ada beza yang ini gerik menegak dan uh, yang macam ini adalah gerik yang melintang ya. Sama juga dengan contoh soalan. Ha. Kita okay. tengok jawapan. Okey, gerik menegak dan juga gerik melintang. Ha, betul lah Akmal bagi tahu tadi ya. Yep. Ha okey. Kemudian, ha, tengok lagi soalan ha, yang ke-8 ya. Okey, yang ini sebahagian berikut adalah ciri-ciri imej pada jadual 6 yang digunakan dalam proses reka letak. Ah ha, ini soalan yang berkaitan dengan proses rekolektaklah. Mm -hmm. Okey dekat sini soalan lebih berbentuk kepada benar ataupun palsu. Okey. Ha, so kita nak tengok eh tulis benar pada ciri-ciri Big Mac. Okey yang ni pun sama kita kena garis. Ah ha. ini kehendak soalan. Ah ha. mm. so pelajar kena faham. Okey. Kemudian digunakan dalam proses letak dan palsu bagi yang tidak berkaitan pada ruang pada jawapan. Pada ruang jawapan. Okey. Dekat sini kita tengok ada ciri-ciri imej bitmap. Ha. Uh -huh. Okey, dia menggunakan uh, image... imej uh, uh, imej menggunakan piksel. Kemudian a uh, image imej bergantung pada jumlah resolusi uh -huh. dan juga imej dihasilkan melalui perisian grafik. Okey, dekat sini kita tengok yang mana benar dari mana palsu eh ha, ha okey saya nampak jawapan cikgu okey saya dah nampak jawapan okey okay. kita andaikan kita tak nampak jawapan ha. itu okey kita ha. tengok eh ha okey ha. kita tengok ha. saya tak nampak apa dah. yang saya lihat tadi ha. okay. cikgu ya risau sound ha okey imej menggunakan pixel ha benar ataupun ini palsu. ini Iman boleh jawab ha. Iman Iman tak payah nak toleh ke kanan Iman terus ha. jawab Iman jawab Imam. <laughs> silakan Iman semua tu dah Oh, betul-betul dah nampak tu nak jawab semua. Boleh okay. Man, silakan Man. yang pertama benar, yang kedua benar, yang ketiga palsu. Okey. Oh, ini kalau salah juga cikgu. salah juga tak tahu lah. tahu lah. Ulangan eh. Okey. Aa, kita tengok kat sini uh, benar benar dan palsu, palsu. Aa, ada juga kategori soalan kadang-kadang uh, dia uh, hmm. betul dan salah tapi yang ini kita uh, uh, lebih uh, kepada benar ataupun palsu, palsu eh okey okey seterusnya okay. seterusnya soalan yang ke-9 sini soalan ini uh, berkaitan dengan perisian grafik eh mm -hmm. okey dekat sini biasanya kita uh, dalam uh, reka bentuk berbentuk komputer untuk produksi tanda ni kita biasa menggunakan perisian grafik contohnya uh, Adobe Illustrator, mm -hmm. Corel Draw ataupun uh, MS Paint dan sebagainya lah yang berkaitan dengan uh, grafik. Okey, dekat sini adalah uh, soalan yang ber, apa ni yang bertumpukan kepada mm. uh, proses mereka bentuk logo ataupun uh, image lah kalau kita tengok dekat sini kan. Okey, rajah 2 menunjukkan proses uh, mereka bentuk logo menggunakan perisian grafik Adobe Illustrator. Uh -huh. Okey, uh, berdasarkan rajah 2 dan pernyataan yang berikut, uh, nyatakan fungsi yang betul pada ruang jawapan yang disediakan. Jawapan C diberi. Okey, yang ni dia dah beri. Okey, kita tengok eh pernyataan dia. Okey, jawapan C dah diberi ya. Eh. So hmm. selamatlah dekat sini memang dah ada lah. So kalau kita tengok dari segi markah ada empat markah saja. Okey. Okey, yang ni biasanya betul lah dalam uh, buku teks pun ada dinyatakan. Jadi uh, pelajar uh, kalau soalan macam ni dia biasanya kalau kita buat uh, proses kerja untuk menghasilkan uh, reka bentuk memang kita akan gunakan tool-tool yang ada dalam Uh, perisian tersebut Baik. Uh, so yang ini adalah untuk keterangan dia lah. Mm -hmm. uh, contohnya jawapan yang saya uh, bagi Okey yang nampak macam ada anak panah A tu move lebih tool. kepada move tool eh. Uh -huh. dia punya fungsi dia ha, sebagai menggerakkan imej ataupun penhurufan yang direka. Ha, kalau tak macam mana kita nak buat kerja kalau move tool tak ada. Betul. So benda ini penting untuk uh, kita nak gerakkan supaya kita dapat bentukkan imej, uh, garisan, tulisan dan sebagainya lah. Uh -huh. Okey kemudian yang B tu eh ha, add tool eh. Yang uh -huh. ni kita macam mana fungsi dia adalah untuk Ah, menyalih warna yang sama dengan reka bentuk sebelumnya. Okay. Ha, Yang ini kita boleh copy colour lah. Okey, kemudian C tadi, uh, colour picker ni adalah uh, tool eh, yang berfungsi sebagai memilih warna-warna di ruang dalam reka bentuk bukannya garisan luar. Eh. Ha, maknanya garisan untuk uh, dalam reka bentuk tadi, eh, kita letak warna. Kemudian D, eh, type tool. Ha, yang ini penting untuk kita hasilkan penhurufan. ya eh, Nak yep. tulis uh, dengan fungsi sebagai menulih huruf eh. <coughs> Okey, yang ke aa, yang ke so, empat ya, E, eh, e eh, gradient tool eh. Ah, hmm. yang ini berfungsi sebagai memberi kesan warna tone terang aa, ke gelap ataupun gelap ke terang pada sesuatu permukaan bentuk. Itu aa, dia. Itu dia adalah itu, untuk eh. Uh, soalan bahagian uh, perisian grafik ya eh? okey baik cikgu terima kasih cikgu kita nak berhenti rehat dulu kepada anda semua jangan ke mana-mana selepas ini kita akan sambung balik dalam sukses SPM 2021 didik tv kpm didik tv kpm masih lagi menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya Akmal Nazri. Baik, cikgu, boleh kita sambung dengan kita punya ini cikgu ya. Eh? Subjek okay, produksi sambung. reka tanda kita. Boleh cikgu? Okey, boleh. Dipersilakan. Okey, tadi kita dah menti uh, dengan soalan yang uh, nombor 10 eh. Kita masuk nombor 10. Uh -huh. Okey, ini adalah soalan yang berkaitan dengan uh, proses kerja ataupun lakah kerja ya. Eh. Ya. Okey, sebahagian daripada penyataan berikut berkaitan dengan proses kerja untuk mencetak hasil kerja, grafik ya. Eh. Tandakan betul bagi proses kerja, mencetak hasil kerja, grafik hmm. yang betul dan pangkah bagi yang ti, yang salah pada ruang jawapan. Okey, dekat sini dia bagi penyataan dan juga hmm. ruang jawapan. Okey, saya nak tanya. Uh, Siapa cikgu? Uh, Syafina? Syafina. Syafina. Ha, betul ya ha. eh, cik. Macam tak tahu <laughs> je eh. Okay. Dia macam aduh nama saya pula <laughs> okay. kena sebut. Safina, cuba bagi tahu cikgu eh, memilih menu pencetak betul ataupun salah? Ia ini untuk proses kita mencetak hasil mm -hmm. kerja grafik. Betul cikgu. Okey betul. Uh. Yang kedua, memilih model pencetak daripada menu edit betul atau salah? Hmm. Salah. Okey salah. Okay. Kenapa salah? Kenapa salah dekat situ? Ha, sebab apa? Sebab eh uh, model pencetak tadi dipilih daripada menu edit ataupun menu lain ya. Eh? Hmm. Okey dekat sini kita uh, kalau pelajar jawab soalan ini dia tak pasti uh, dia boleh bulatkan ya. Eh? Benda tu maknanya was-was uh, maknanya dia di tidak uh, menyatakan jawapan yang betul. Okey kita boleh tandalah. Uh. Okey yang ketiga, Syafina, yang ketiga, menetapkan salah satu pilihan output untuk mencetak hasil kerja grafik betul atau salah. Hmm. Betul cikgu. Okey betul. Bagus eh. Yep. Kemudian menyimpan uh, save atau dokumen sebelum mencetak betul atau salah mm -hmm. salah okey hmm. salah ya kita semasa kita nak cetak kita tidak perlu save balik dokumen tu. sebab dokumen itu kita dah save eh. ya okay. kemudian yang ke uh, terakhir ini mengklip cetak lima mengklip cetak ha ini proses yang betul eh. maknanya, ya maknanya dekat sini kalau kita tengok jawapan Okey dekat sini ya betul salah betul salah dan betul ya. Hmm. Kalau kata contohnya kalau benda yang kita tak pasti salah kita boleh tanda dekat tepi ni. Ha, terus tanda kepada ha, pangkah lah maknanya. Ha, ini pun sama juga lah. Ha, kalau betul pangkah sini, ha, hmm. yang ni betul kita tanda macam ni. Pun boleh Eh. Kemudian masukkan balik jawapan yang betul. Ha, itu untuk pastikan kita ha, ada jawapan yang betul yang hmm. kita tanda nanti ya. Eh. Okey. Okey, kita tengok soalan yang ke-11. Okey. Soalan ini berkaitan dengan apa ni? Proses kerja, komposisi uh, membina grafik lah. Komposisi reka letak grafik. Mm -hmm. Okey, kalau soalan macam ni biasanya uh, reka letak ni dia ambil daripada perisian komputer lah. Okey, dekat sini uh, contoh yang cikgu bagi ni sama juga dalam buku teks. Mm -hmm. Okey. Kemudian uh, rajah 3 eh menunjukkan sebahagian langkah kerja proses membina komposisi reka letak mengikut lakaran. Okey lakaran hmm. yang dibagi. Kemudian eh, jadual 7 eh, menunjukkan penyataan langkah eh, jadual tiga, eh, jadual 7 di bawah ni eh. Uh -huh. Ha dekat sini ada jadual. Okey kita tengok dulu menunjukkan penyataan langkah eh, kerja proses membina komposisi reka letak mengikut lakaran yang tidak Mengik mengikut urutan. Oh, right. Ha kalau macam ni dia bagi soalan yang dia susunan langkah tak betul. So dekat sini kita perlu susun langkah yang betul. Eh? Ya. Ha? maknanya susunan dekat sini dia bagi uh, uh, tak betul. Lah. Maknanya A itu bukan jawapan sebenar, B bukan jawapan sebenar. Maknanya kita kena susun balik langkah kerja. Ha, yang ini biasanya uh, bila kita dah siap membuat reka letak, uh, pelajar akan uh, print, ya, eh? akan cetak reka letak sebut. Ini adalah langkah kerja yang di mana uh, kita perlu tahu cara untuk mencetak. Eh. Okey dekat sini eh. Kalau kita tengok uh, apa, apa agak akmah. Ya yes, saya cikgu. Ha uh, cik, nak tanya. Oh nak <laughs> tanya. Oi, boleh pon ni. Uh. Okey, silakan cikgu. Okey. Ha. Uh. Kalau kita tengok dekat sini proses untuk langkah kerja ah uh, uh, ni adalah untuk apa? Ha uh, kalau kita tengok. Yang ini cikgu eh. Ha. Uh. Ini kita nak buat uh, untuk reka letak. Ha. Uh. Uh, saya ah nasib baik Najuan boleh tolong saya cikgu. Terbaik Najuan. Oh, ah, okey Najuan. Nasib ah, baik Najuan nak tolong ah. saya. Eh tak eh tak payah tolong. Nak juga. Okey Najuan. <laughs> awak nak tolong saya, saya berikan. Silakan. Ha, ah, okey cuba terangkan jawapan yang pertama tu. Ha. Ah, boleh onkan mic Najuan? Ah, saya tahu awak nak tolong saya tapi onkan mic dulu. <laughs> okey. Go ahead. Ah, lang langkah pertama adalah D. Okey, apa tu? Menyediakan ha. tetapan halaman reka letak. Okey, yang kedua. Ha. Langkah yang kedua. Kedua ha. kedua adalah C. Okey, C ya. Proses uh, reka letak teks. Mm -hmm. Okey, yang ketiga. Ketiga E. E. Okey, proses reka letak uh, image. Mm -hmm. ha, ini kita tanda lah. Maknanya pelajar sebelum dia tanda jawapan yang betul, Uh, so kita tanda dekat tepi ni. Ha, uh, ini ada satu tips untuk senang kita ingat. Eh. Kemudian hmm. yang ketiga, uh, yang keempat. Yang, ke, yang keempat. Yang keempat A. Okey A. Ha, uh, uh, tanda cikgu. dulu. Yang ni saya boleh jawab ha, uh, cikgu. Yeah. Najuan, tak apa <laughs> Najuan. Terima kasih Najuan. <laughs> Saya rasa langkah 5B lah cikgu. Okey. Kita cuba tanda dulu eh. Okey. Yeah. Langkah 5 reka letak yang telah siap. Okey. Kalau dekat sini pun ayat telah siap ni menunjukkan benda tu yang berada langkah yang terakhir. Okey, kita tengok jawapan. Ha, oh, eh? okay, ah betul eh. Okey, ha, dah betul. Ha, eh? laju betul. Ha, betul. Okey, kalau ikutkan susunan ha, di sini adalah ha DC E A dengan B ya. B. Ha ini adalah langkah kerja susunan. Kalau kita nak tahu tadi kita buat macam itulah. Hmm. Maknanya kita tanda dulu jawapan pada penyata langkah kerja hmm. bila dah pastikan betul-betul jawapan betul maka kita, kita letak dalam ruang jawapan. Yeah. Okey ya. Kemudian okay. kita tengok soalan yang ke-12 ya. Hmm. Okey, ini menunjukkan uh, dia ada gambar, ha. Huh? perkakasan komputer. Hmm. Okey, rajah 4 menunjukkan tiga perkakasan komputer yang digunakan untuk membuat komposisi reka letak. Okey, okay, nyatakan nama perkakasan komputer itu pada ruang jawapan. Okey, kalau dekat sini kita tengok ah ha, tiga ada perkakasan komputer ni. Ah ha, biasa kita gunakan ah. Ha. Okey, Ain cikgu nak tanya yang pertama tu apa? Ha, ha. Ini, ini ada dalam buku teks sumber dia hmm. ha. pelajar boleh tengok buku teks ha. sebagai untuk menjawab soalan tersebutlah yeah. okey saya minta siapa cikgu Ain ah, Ain kalau tak boleh jawab saya boleh tolong jawabkan <laughs> <Ayn>. <laughs> silakan ya. ya pertama tu skrin monitor okey okay. yang kedua uh, Percetak. Okay. Okay. pencetak okey pencetak yang ketiga tu papan kekunci cerita. Okey, papan kekunci. Kalau dalam bahasa Inggeris kadang-kadang apa tu papan kekunci orang tak faham. Kalau kita sebut dalam bahasa Inggeris, <laughs> lebih tepat kepada <laughs> keyboard lah. Keyboard, keyboard. So dekat sini <laughs> kita tengok jawapan dia <laughs> lah. screen Ye. monitor, pencetak dan papan kekunci. Itu kasih, Ain. Sekarang boleh ke ha. kalau kita tulis dalam bahasa Inggerisnya kalau papan kekunci kita tulis keyboard, kalau pencetak kita tulis printer, kalau yang screen monitor tu Ah ha, monitor boleh okay, ke kalau lak. dari segi uh, istilah tu kalau dalam buku teks biasanya kita menggunakan perkataan bahasa Melayu eh hmm. ha, biasanya kalau soalan uh, jawapan lebih kurang macam tu uh, itu terpulang kepada pemeriksalah ah. kalau kita tengok betul-betul memang dari segi maksudnya sama, sama. Eh. tetapi uh, ejaan uh, ada juga bahasa Inggeris dan juga bahasa Melayu ha itu hmm. terpulang kepada pemeriksa nantilah okay. ha, saya pun tak boleh nak komen lebih ha. <laughs> okey <laughs> Ha, kemudian okay. kita tengok ha? uh. untuk soalan nombor 13. Hmm. Okey, yang ni sama juga eh proses komposisi reka letak, hmm. Soalan lebih kurang daripada soalan tadi ya. Eh? Tapi yang ni soalan lebih kepada pelajar kena nyatakan langkah. Kena hmm. bagi tahu langkah. macam sebelum tadi lebih kurang kepada penyataan kerja dia disusunlah. Sekarang ni dia kena bagi tahu langkah. Ha, soalan sama tapi dia punya bentuk soalan yang berbeza. berbeza lah. Yeah. ha, yang ini uh, pelajar perlu tahu. Lah. Maknanya dia, bila dia kita belajar, rujuk dalam buku teks, uh, cikgu dah bagi tahu. So, hmm. kena susun langkah. Okey, dekat sini cikgu nak tanya... Hmm. Kristina. Uh, oh, Kristina belum uh, jawab ni. Okey, Kristina. langkah yang pertama tu. Apa? Langkah yang pertama. Hmm. Ha, dalam proses kerja membina komposisi reka letak? Menyediakan tetapan halaman reka bentuk. Eh, reka letak. Okey, menjadikan tetapan halaman reka letak. Ha, hmm. Macam sama juga tadi, cuma pelajar perlu ingat dan dia senaraikan ha, dari segi langkah satu, langkah dua, langkah tiga, langkah empat dan langkah, langkah lima. Okey, kita tengok jawapan. Ha. So, kena tulis macam inilah. Hmm. Ha. Kalau salah terbalik langkah maknanya hilang satu markah. Baik. Ha, dekat sini soalan dia jawab soalan lima markah. So kalau kita terbalik ataupun salah susun langkah maknanya kita akan dapat markah yang berbeza. Tak dapat markah penuh lah. Okey. Okey kita tengok soalan yang ke empat belas. Okey. Dekat sini ya ha, ini soalan yang dalam bentuk uh, uh, apa tu dia letak uh, apa ni jadual. Mm -hmm. uh, Berikut merupakan perkakasan komputer. di situ dia nyatakan tetikus, pencetak, unit pemprosesan pusat, apa-apa kekunci, alat pengimbas dan juga skrin monitor. Mm -hmm. Okey, tuliskan sumber input dan sumber output tersebut mengikut jenis perkakasan komputer yang betul pada ruang jawapan. Okey, dekat sini jawapan A telah diberi. sumber input ni maknanya sumber yang masuk kepada komputer. Ya. Yeah. Okey yang sumber output ni yang keluar sama ada uh, kita nak cetak ataupun untuk mengimbas lah. Okey uh -huh. kita tengok eh uh, jawapan dia uh, sumber input lebih kepada uh, peralatan komputer eh, perkakas komputer dan uh, di situ dia ada tulis apa eh, papan kekunci skrin monitor eh, unit pemprosesan pusat ataupun CPU dan juga sumber output uh, lebih kepada percetak dan juga alat, alat pengimbas. Okey alat pengimbas ni uh, kalau bahasa ini dia adalah scanner. Uh -huh. Ha kita nak kadang-kadang uh, istilah tu orang tak tahu eh ni kalau sebut bahasa Inggeris oh baru tahu itu adalah scanner. scanner. Okey, uh, ini untuk bahagian A. Okey, soalan kita akan masuk kepada contoh soalan bahagian B. Didik TV KPM. Didek TV KPM. Okey, biasanya soalan bahagian B ni melibatkan uh, uh, proses reka letak, uh, uh, melaka, melakar, mewarna dan sebagainya lah. Uh, ini melibatkan uh, markah yang empat uh, 40 markah eh. Ada empat soalan. Uh, biasanya soalan dia lebih kepada respon terbuka lah. Uh -huh. uh, banyak soalan kebat eh. Okey, kita tengok untuk soalan yang pertama. Okey, dekat sini ada gambar raja, eh ada uh, image dan juga penhurufan. Okey, Asma'il. Cikgu nak tanya. Ad, dalam uh, uh, rajah tersebut, ada berapa imej dan ada berapa penhurufan? Boleh bagi tahu cikgu? Imej ada dua, penhurufan ada satu. Okey. Uh, Imej ada dua, penhurufan ada satu dekat sini. Eh. Biasanya hmm. soalan macam ni dia bagi... Uh, dah bagi ya eh. contoh ah uh, okey kita tengok eh berpandukan rajah satu, lakarkan eh, komposisi reka letak imej dan perhurufan buku itu. Ha, ini adalah reka bentuk sebuah bukulah. Mm -hmm. Maknanya eh, pelajar kena lakar. Ah ha, maknanya lakar dan uh, warnakanlah supaya menjadi uh, sebuah uh, apa tu uh, reka bentuk hadapan uh, sebuah bukulah. Okay. Kemudian B eh, nyatakan dua prinsip asas reka letak visual untuk dinilai sebelum proses mencetak. mencetak. Okey kita tengok contoh. Ah cikgu dah hasil dah tunjukkan contoh macam mana kita nak uh, nilai markah ataupun macam mana pelajar nak hasilkan uh, reka bentuk uh, muka hadapan sebuah buku. Okey, mm -hmm. ini adalah contoh dia eh. Uh, contoh dia uh, berkaitan dengan komposisi reka letak. Right. Okey, dekat sini uh, kita kena gabungkan semua. Okey, mm -hmm. mesti ada lakaran. Okey, lakaran ini adalah uh, yang mana ada formula, ada image. Ada image yang kedua ini anak panah. Maknanya ini ada lakaran. Kemudian ada susun atur yang betul. Ini yang dinilai. Sama ada markah itu terpulang kepada setiap tahun dia berubah-ubah. Kadang-kadang ada lakaran, ada satu. Ada dua. Okey. Pelajar bila dah susun atur dengan betul. So, adalah markah untuk susun atur. Okey. Kemudian kita tengok kreativiti. Ha, bagi Akmal, macam mana kita nak tengok kreativiti? daripada poster, daripada itu, poster ni kreativiti uh -huh. yang ada dekat sini. Saya rasa dari segi pemilihan warna satu, uh, okay. dari segi pemilihan font... Yeah. dan juga bentuk-bentuk uh, apa yang kita nak letakkan di dalam sebuah poster itu, uh, cikgu. okey, betul eh. Kalau ikutkan uh, kita dah ada, dia dah bagi gambar, <laughs> dah bagi contoh image tadi. Hmm. So ini adalah kreativiti lah. Kalau kita tengok tadi dekat ah uh, uh, ini dia bagi satu je anak uh, panah. Betul. Uh, ada satu image... Uh, Uh, orang hmm. uh, So Dia lah. Maknanya Ini ada kreativiti Maknanya uh, Ditambah bilangan anak panah tu Supaya menampakkan lebih menarik. Uh, menarik Lebih hmm. menarik ha, Itu adalah kreativiti lah Okey Ada juga markah kreativiti Kemudian Penhurufan Mesti ada Wajib ya. ada Kalau tak Dia tak tulis penhurufan tadi Maka Hilanglah markah tu eh. hmm. Okey Penhurufan Pastikan uh, Susunan tadi uh, Mengikut kreativiti lah hmm. uh, Kemudian ada Penhurufan Okey Yang pasti lagi Ada dua image uh, Maknanya tadi tu cikgu tanya tadi macam mana uh, tanya Asmai tadi berapa imej yang ada uh, pada rajah tersebut uh, ada dua ya. Yeah. Eh. Maknanya imej tadi boleh di uh, dibentuk uh, lebih maknanya ini adalah creativity ah uh, maknanya ada imej uh, orang dan juga anak panah uh, naik ke ataslah. Maknanya creativity kalau dia buat anak panah uh, serong ke ataupun uh, sebelah tepi pun terpulang. Uh, itu adalah creativity uh. yeah. Dan juga ada dua imej Okey. Oh uh, satu lagi uh, uh, saya terlupa tentang warna. Hmm. Warna juga ada markah di sini eh. Okay. Uh, warna kalau kita tengok uh, kalau uh, pelajar Melaka tiada warna maka uh, markah itu mungkin hilang ataupun uh, dapat uh, markah yang paling minimal lah. Hmm. Uh. Okey. cikgu Cucu okay. kalau mengenai kreativiti hmm. adakah kita perlu kenal tahu uh, siapa kita punya sasaran kita untuk kita buat poster itu? Okey, uh, biasanya kreativiti ini uh, adalah bergantung kepada objek ataupun imej yang dibagi lah. okay. uh, Dan juga tajuk tadi betul. Kalau hmm. kita tengok tadi proses reka bentuk uh, muka buku so kita kena ada kreativiti untuk menampakkan dia lebih kepada uh, reka bentuk uh, sebuah buku lah. Oh, ada di okay. situ kita tengok uh, lebih kepada uh, imej uh -huh. yang menonjol contohnya uh, okay. orang yang menonjol uh, anak panah dan sebagainya. Sebagai ah uh, hmm. bentuk reka uh, bentuk lah maksudnya dia uh. ikut kena ikut tema jugalah cikgu uh, kan ya ikut tema oh, kalau okay. uh, kadang-kadang uh, dia tak letak imej ah uh. kenapa bila tak ada satu imej shortnya uh, dia terlupa uh, nak letak imej uh, orang maknanya dekat situ tak ada dua imej maknanya markah mungkin uh, sikitlah dapat akan berkuranglah ha, berkurang. kita, kita tidak akan dapat markah penuh <coughs> cikgu yeah, ya betul hmm. kemudian kita tengok dari segi kekemasan ada juga pelajar dia lukis cantik Ha huh? lukis cantik semua, kemudian dari segi kekemasan tak cantik adanya kotor uh, colour tak kemas mm -hmm. uh, ada lagi apa, kita tengok kekemasan dari segi uh, tulisan dia, uh, yeah. itu dikatakan kekemasan keseluruhan mm -hmm. uh. Baik. Iman, Iman ada nak tanya apa-apa tadi -apa Iman? Ada angkat tangan ke Iman? Iman? Tak ada? Okey. Okey. Tidak tak ada. ada. Okey. Ha, ini markah ni, mewakili wakil ni, 8 markah lah. Baik. Ha, kalau kita tengok, kalau nak markah penuh, mesti ada keseluruhan ni lah. Ha, ini sebagai contoh lah. Kadang-kadang, uh, setiap tahun, uh, dia punya soalan berbeza. Jadi, kriteria pun berbeza. Okey. Kemudian, kita tengok bahagian uh, soalan uh, B. Eh, jawapan B. ya. Eh. Okey. Dua prinsip. Ha, yang ni dua. Eh. Cikgu letak uh, empat. Supaya... Uh, maka ni uh, ada pilihan jawapan. Uh, Okey. Okey, dua prinsip dekat situ adalah kalau kita tengok tadi pengulangan ya, hmm. eh, imej anak panah berulang. Ha uh, itu maknanya prinsip-prinsip yang ada sebelum kita uh, cetak uh, rekalah letaklah. Okey. Okay. Yang kedua perlu ada penegasan. Okey, hurufan formula tu uh, melambangkan penegasan ya eh, kepada uh, reka bentuk buku tadi. Kemudian yang ketiga Uh, yang ini uh, untuk uh, tambahan. Ya. maknanya uh, saya bagi lebih ini supaya kita ada rujukan, ada contoh. Eh. Ya. Okey. Kemudian penyatuan, ya, penyusuan uh, penhurufan yang disatukan. Yang keempat, imbangan. Ya. komposisi mm -hmm. reka letak yang seimbang. Okey. Baik. Seterusnya, Cikgu. Okey. Kita tengok contoh soalan yang kedua. Uh, ini tadi ada tiga. Uh, sekarang ini ada empat. Uh, ada empat. Dalam, dalam, dalam rajah ni ada empat Uh, tiga a uh, imej dan juga a hmm. uh, satu penhurufan. Baik. Okey. Okey, kat sini eh? rajah 2 menunjukkan uh, reka bentuk logo untuk poster kempen vaksinasi COVID-19. Ha ini kita tengok yang terbarulah. Ya. Ha sebab ada orang yang vaksinasi dah kan. Hmm. Okey, berpandukan rajah 2, okey lakar dan warnakan reka letak komposisi logo itu dengan menggabungkan imej serta penhurufan yang diberi. Okey. Hmm. Dekat sini kita ada tiga image dan juga satu penhurufan. Betul. Ha, so pelajar kena fikirkan idea nak lakar dan warnakan. Ha, hmm. supaya ha, menjadi satu bentuk logo untuk kempen vaksinasi lah. Baik. Ha, dekat sini dia kena ada idea lah. Sebelum ni uh, mereka dah belajar tentang macam mana kita nak buat reka letak, ha, nak bina idea dan sebagainya. Hmm. So di sini soalan ni adalah untuk dia uji kemahiran. Okey. Okay. Yang kedua, jelaskan dua tujuan utama logo. logo. ha, maknanya ada dua tujuan utama. Okey, kita tengok kat sini. Contoh jawapan dia. Ha, lakarkan komposisi reka letak. Ha, so yang ini telah dilakarkan. Lah. Ha, ada wak. Okey, lakaran ada. Okey, kalau kita tengok dekat sini, lakaran dia ha, berdasarkan idea lah, kreativiti. Kadang-kadang ha, ada tulisan kat atas, ada di tepi. Mungkin gambar rajah di, apa ni, ha, image di bawah dan sebagainya. Itu adalah dari segi lakaran idea. Kemudian ada penhurufan. Ha, penhurufan ini mestilah uh, ditulis dengan tebal eh, dan diwarnakan dalam ni. Mm -hmm. Ha, kalau ikutkanlah kalau kita tulis ketul, uh, saya telah diwaksi maknanya tiada tulisan yang tebal, ha, uh, markah mungkin tidak ada pada uh, tulisan oh, tersebut okay. eh. kena ada. Mm -hmm. Kemudian imej grafik garisan. Okey, yang ni dikatakan imej grafik garisan. Lah. Mm -hmm. Ha, yang ni pun sama garisan yang berbentuk macam rumah lah uh -huh. okey yang tu garisan di bawah eh kemudian imej grafik orang eh ha yang ini ada apa yang ada dalam gambar rajah tadi mesti dilukis balik mesti diletak balik dalam rekabentuk uh -huh. supaya dapat markah yang 8 ah okey markah penuh kemudian ada imej grafik orang kan kemudian warna lengkap dan sempurna maknanya adanya warna Ha, kalau kita tak warna maka markah mungkin tak ada. Ha, mungkin tak dapat ataupun ha, itu terpulang kepada pemeriksa lah. Ha, tapi warna mesti ada. Mm -hmm. Dan kreativiti warna itu mengikut uh, reka bentuk yang kita ada lah. Mm -hmm. ha, yang pelajar itu buat. Kemudian kreativiti. Uh, ha, ini katakan kreativiti lah tadi. Kemudian uh, susunan kreativiti itu uh, bergantung kepada idea lakaran. Uh, okay. So bermakna uh, kalau lengkap semua kita akan dapat markah. Lapan. Ha, so, senang tak markah. macam ni ha okay. kita faham betul -betul cikgu lah. senang ha. kan sebenarnya ha, yang penting kita faham dengan kehendak soalan dan kita buat apa yang soalan nak cikgu yeah, betul, betul. okey jadi cikgu mungkin cikgu boleh berikan rumusan apa yang kita dah belajar untuk hari ini cikgu silakan okey uh, untuk rumusan sebenarnya ada soalan okey ni hmm. tujuan utama logo tadi ya eh? hmm. okey ...menunjukkan logo atau lambang untuk sebuah organisasi bagi mm -hmm. sebagai hak milik ataupun hak cipta dari segi undang-undang dia nak dua lah. Okey, ini soalan yang ketiga, saya terus kepada uh, rumusanlah. Yep. Okey, rumusan ni uh, pelajar mesti menguasai uh, tajuk atau kandungan lah. Mm. Maknanya pelajar kena tahu uh, tajuk uh, soalan tu uh, berkaitan dengan tajuk apa. So, maka senanglah kita nak jawab. Kemudian mengenal pasti kehendak soalan. Kalau kata soalan tu Uh, susun langkah kerja, proses langkah kerja ataupun betul dan salah. Kita kena faham eh, kehendak soalan. Mm -hmm. ha. So kalau kita tak tahu maknanya kita tak boleh menjawab dengan uh, sebaik mungkin. Lah. Kemudian jawapan menjurus kepada kehendak soalan. Ha. soalan kadang-kadang dia nak uh, <coughs> lima uh, tanda bukan betul atau salah ataupun uh, susun langkah kerja <coughs> A, B, C dan D. Ha. Kemudian kita mesti ada eh uh, tepat di tempoh masa yang diberikan. Uh, biasa uh, masa yang diberikan 2 jam eh. Mm -hmm. Maknanya uh, pelajar kena uh, tahu eh bahagian A berapa minit dia perlu jawab dan juga bahagian B. Ha uh, maknanya ada di situ uh, ketetapan masa yang diberikan lah Okey. Mm -hmm, baik, terima kasih banyak-banyak kepada Cikgu Ashadi di atas perkongsian tersebut. Jadi diharapkan kepada calon-calon SPM yang mengambil subjek produksi reka tanda ini, insya-Allah ia dapat membantu anda suatu hari SPM nanti. Baik, kita akan jumpa lagi insya-Allah saya Akman Nazri Kalau ada salah dan silap saya mohon maaf. Ingat guys, stay safe. Assalamualaikum. Bye bye. Okey.